Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Ridzwan. Bersama saya Wan Fira 17. Pada hari ini satu review special untuk abang-abang pengguna Lagenda 110 kita di luar sana, iaitu satu review kepada semua set racing Lagenda 110. Baik tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang tuan-tuan dan puan tengok, hari ini kita nak buat satu review berkaitan tentang satu set racing Lagenda 110, Yamaha Lagenda 110, atau nama komersialnya ialah SRS 110. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan nampak pada stiker yang telah saya lekatkan pada kotak head for Ridzwan yang berada di hadapan di dalam video kita pada kali ini. Set racing ini adalah bersaiz blok 55mm, bersaiz head 2428, blok daripada ESPADA, head daripada Ridzwan. Baik, kita akan bagi tahu satu persatu tentang apakah yang ada di dalam set racing kita pada hari ini. Walau bagaimanapun, ingin diberitahu kepada tuan-tuan dan puan di luar sana, kita bukan sekadar sahaja buat review, malah kita juga ada menjual barangan ini. Jadi, kalau tuan-tuan dan puan nak dapatkan barangan motosikal yang original, tuan-tuan dan puan boleh terus direct inform ataupun direct PM kita di talian 013 603 1753, 013 603 1753. Jadi, review khas kepada tuan-tuan dan puan hari ini, yang mana memakai motosikal Lagenda 110 ataupun SRS 110, tak kisahlah model SRL 110Z ataupun SRS 110ZR. Yang mana satu pun boleh pakai CDI ini ataupun set racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Kerana apa saya cakap CDI tadi? Kerana model SRV dan juga satu lagi 105cc punya model tu, CDI dia tu tak sama. Tetapi barangan enjin lain sama. Jadi kita akan buat satu review, kita akan jelaskan satu persatu supaya tuan-tuan dan puan faham apa yang kita ada dalam set racing kita pada hari ini. Baik, first kali, seperti mana yang tuan-tuan dan puan tengok, kita ada satu carburetor daripada NS150 daripada HTM, satu block racing 55mm daripada ESPADA, satu head racing 2428 daripada Ridzwan, satu CDI racing BRT daripada GF Racing, satu clutch plate racing daripada Racing B, satu coil racing daripada Apido, satu gasket set top set daripada Apple. So tuan-tuan dan puan, hari ini kita ada satu set lengkap untuk tuan-tuan dan puan. Jadi kita akan review satu persatu daripada awal sampai habis, daripada mana barang ini original ataupun tidak. Hari ini kita akan bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan. Walau bagaimanapun, kita start dulu dengan CDI racing. Macam biasa, kita akan start daripada kiri sampailah ke kanan. Baik, CDI racing yang kita ada dekat sini adalah CDI racing daripada BRT. Tuan-tuan dan puan boleh tengok dekat sini, CDI racing daripada BRT Power Max. So dekat belakang ni untuk Lagenda 110, SRS 110, DC digital, model dual band. So tuan-tuan dan puan, saya nak bagi tahu sedikit sebenarnya tentang CDI racing BRT ini kepada tuan-tuan dan puan. Sebelum tu kita buka dulu dan kita tunjukkan. Macam biasa, kita akan dapat satu modul, satu buku dekat sini. Modul ni kita boleh buka dan ada banyak informasi dekat dalam ni lah berkaitan tentang BRT. Buka, dia kertas dia tu sebenarnya besar. Macam ni. Dia ada tunjuk lah kan. CDI dekat situ yang ada. Minyak hitam, dyno, dan sedikit info berkaitan tentang kalau kita tengok dekat sini, combustion. So tuan-tuan dan puan, yang ni kalau tuan-tuan dan puan nak, tuan-tuan dan puan mestilah beli barangan daripada BRT. Jadi tuan-tuan dan puan akan boleh dapat satu modul yang sebesar ni lah untuk reference tuan-tuan dan puan satu hari nanti jika tuan-tuan dan puan perlukan reference ini. Reference book ni daripada BRT. Baik tuan-tuan dan puan, walau bagaimanapun kita nak tengok CDI racing itu sendiri. So inilah CDI racing tersebut. Macam biasa dekat belakang pun dia akan tulis SRS 110. So ini adalah CDI Power Max daripada BRT. Dan tuan-tuan dan puan kena pastikan yang sebenarnya model yang tuan-tuan pakai tu betul dan juga CDI ni seperti ini. So lebih baik cek CDI dulu, sebab kadang-kadang CDI kalau bentuk lain tak boleh pasang pula CDI ini, kena modified soket dan sebagainya. Itu akan merusingkan, memeningkan kepala kita satu hari nanti. So tuan-tuan dan puan, macam biasa, saya bagi tahu sedikit sebenarnya info tentang CDI BRT ni. Saya letak dulu, saya nak bagi tahu dulu. Sebenarnya BRT yang kita jual ini tak sama macam BRT yang murah dijual di luar sana. Kalau tuan-tuan dan puan pernah tanya saya CDI BRT, di dalam kita punya private number, private number, business number kita tu, kita bagi tahu harga bukanlah harga seperti dalam Shopee. Dalam Shopee harga kita boleh dapat lagi murah, dan CDI yang kita jual ini adalah lagi mahal. Sebab apa? Saya jelaskan dalam video ni. CDI yang kita jual adalah CDI daripada GF Racing. GF Racing dia punya material dia tu lain dengan pengilang lain yang buat. Bila kita tanya GF Racing sendiri kenapa harganya mahal,
GR Racing menerangkan kepada kita pada segi motherboard yang telah dibuat di dalam CDI BRT ini. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, CDI BRT yang kita dapat sekarang di pasaran warna merah seperti ini sebenarnya CDI Racing yang bukan daripada Indonesia. CDI yang seperti ini adalah CDI yang daripada Malaysia. Okey, so tuan-tuan dan puan, macam mana kita nak tahu dia daripada Malaysia ataupun Indonesia? Dekat bahagian belakang tu kalau dia tulis semua jenis model seperti mana yang ada di pasaran Malaysia, maksudnya itu adalah daripada Malaysia. Contoh untuk Lagenda 110, SRS 110 ini sendiri, di Malaysia kita panggil SRS 110, tetapi di Indonesia kita ada panggilan nama dia yang tersendiri. Sama seperti SC135, kalau ada tertulis SC135 dekat belakang, maksudnya itu Malaysia punya. Dan jika dia meletakkan nama-nama lain seperti Sniper dan sebagainya, Yamaha Sniper dan sebagainya, itu adalah daripada negara yang lain. So tuan-tuan puan kena take note tentang CDI BRT ini. So apa bezanya kita punya BRT dengan BRT yang lain yang daripada Malaysia ni lah? GR Racing dia ada motherboard dia sendiri, jadi dia punya ketahanan itu terjamin. Okey, satu lagi yang bagus daripada GR Racing, if ada sebarang problem kepada CDI ini, kita boleh tukar one by one. So tidak ada masalah kepada pengguna-pengguna CDI di luar sana. Okey, yang ingin memilih CDI BRT daripada GR Racing. Okey, so apakah function CDI Racing? Macam biasa tuan-tuan dan puan pun tahu, CDI Racing dibuka cut off dan juga dia meningkatkan api dalam enjin. Okey, itu baguslah kepada enjin yang sudah dimodifikan seperti ini. Okey, walau bagaimanapun kita simpan dulu CDI BRT ni. Kepada sesiapa yang berminat nak beli CDI saja pun boleh, kerana kita bukan jual satu set terus ya. Okey, sebenarnya ini set-set racing yang kita buat untuk memudahkan pelanggan kita yang mana terus nak buat satu set kepada enjin diorang. Kalau tuan-tuan pun tak mempunyai bajet yang seketul. Okey, seketul ni maksud saya bajet yang penuh lah untuk buat penuh dan juga banyak untuk buat satu enjin terus. Tuan-tuan puan boleh beli barangan satu persatu daripada kita, tak menjadi masalah. Okey, so kita nak review pula selepas ini adalah clutch plate daripada Racing B dekat sini ya. Okey, so clutch plate daripada Racing B, saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan, Racing B ni apa yang bagus dia adalah, okey, kalau tuan-tuan dan puan tengok dekat sini. Okey, ini adalah SRS 110 punya clutch plate 3-in-1. Apakah maksud 3-in-1? Dia didatangkan sekali dengan clutch plate, spring dan juga gasket. Okey, so itulah disebabkan dia panggil 3-in-1. Apa yang bagus tentang Racing B ni adalah cuba kita tengok certified di belakang ni. Certified di belakang ni kita banyak tulis dekat situ, Japan quality, high quality product, advanced technology. Banyak certified lah yang sebenarnya Racing B ni dapat, kerana brand Racing B ni bukan baru dekat kita punya pasaran. Racing B ni kepada sesiapa yang tak tahu, dia punya material dia tu Japan punya quality. Okey, itu yang bagus bila kita pasang pun, kita test, kita dah pakai 2-3 tahun. Walaupun kita dah pakai lama, tetapi dia punya kualiti memang sangat terjamin, terjaga, tahan lama. Okey, itu yang bagus. Clutch plate, fungsi dia apa? Untuk meningkatkan, clutch plate racing ni lah, meningkatkan dia punya respon enjin. Okey, so kita ada dekat sini coil daripada Apido untuk Lagenda. SRL tu Lagenda lah. Okey, so ini adalah universal punya coil. Kalau tuan-tuan puan tengok dekat sini, ini adalah Apido original punya coin color orange. Okey, so Apido dekat luar sana ada yang tak ori, so kita harap tuan-tuan dan puan berhati-hati dalam memilih barangan daripada Apido. So ini adalah Apido Racing, okey, punya coil, dan kita boleh tengok dekat sini high speed punya kabel. Okey, bukan kabel biasa, kabel racing high speed ya. High speed racing. Okey, ada tulis dekat situ racing. Okey, minta maaf kerana kamera kita tak berapa jelas, tetapi kabel yang digunakan adalah kabel racing, coil yang ada dekat dalam ni pun coil racing. Okey, so apakah function coil racing? Okey, ada yang akan tanya kepada kita. So coil racing ni function ni adalah untuk menghantar api kepada plug. Okey, kalau tuan-tuan puan perasan, coil ini akan ada di bahagian body engine dan akan ada satu wire ni lah. Okey, wire yang saya tunjukkan tadi, high current punya wire tadi tu akan disambungkan dengan kepala plug kita tu. So inilah penghantar api sebenarnya, daripada enjin dia hantar api kepada plug kita. Okey, itulah function coil racing. Semakin tebal copper yang digunakan dalam ni, semakin banyak api yang boleh dihantar, api yang boleh pushkan daripada coil itu kepada plug. Okey, kalau pakai plug racing, pembakaran lagi cantik. So kita ada dekat sini gasket top daripada Apple. Macam biasa Apple, kenapa kita sarankan sangat brand daripada Apple ni, kalau tuan-tuan puan tengok, dia menggunakan plastik punya teknologi pada bahagian ni. Okey, dan apa yang bagus dia, walaupun material dia plastik, dia tak macam brand yang lain menggunakan kertas. Okey, dia anti bocor lah. Okey, dia anti bocor. Kalau tuan-tuan puan tengok dekat sini, dia menggunakan new sponge coat punya material, guarantee asbestos free. Okey, tidak mempunyai asbestos. Asbestos tu kadang-kadang dia menyebabkan habuk lah dekat kita punya bahagian engine. Okey, so yang tu bagus dia lah. Dan kita tengok dekat sini sponge coat dan daripada Apple. Okey, kalau tuan-tuan perasan juga dekat dalam ni, okey, dia akan disertakan dengan satu stiker. Nampak Apple punya stiker tu. Okey, so satu set lah. Dan kita ada dekat sini, kita ambil yang bahagian atas dulu. Ini adalah NSA 150 daripada HTM. Okey, kita ambil kotak dekat sini. Okey, kalau tuan-tuan pun perasan, packaging asal dia macam ni. Okey,
packaging asal dia macam ni. Okey, kalau tuan-tuan dan puan rasa, okey, feeling dia tu, kalau unboxing saja carburetor daripada HTM ni, okey, boleh tengok recommended price RM208. Okey. Yang ni original daripada HTM. Saya dapat satu stiker daripada HTM lagi. Kalau tuan-tuan dan puan buka kotak ni, tuan-tuan dan puan akan rasa feeling macam buka satu gaming punya device tau. Okey. So dekat sini NSR 150 daripada HTM. Kenapa daripada HTM? Bukan daripada Thailand, bukan daripada brand-brand lain. Okey. Disebabkan kita pilih brand HTM ni adalah kita pernah buat testing kepada carburetor ni. Maksudnya testing pemasangan lah. Pemasangan kita try, kita set main jet pilot jet. Rupanya carburetor ini di antara carburetor yang tak pening kepala untuk set. Okey, maksudnya setiap carburetor kita try TX125, Wave 125, NSR 150 daripada HTM, senang untuk setup. Okey, bila senang untuk setup, inilah di antara carburetor yang kita berani untuk kita jual dekat customer kita supaya customer kita senang untuk membuat pemasangan. Okey. So recommended untuk tuan-tuan dan puan. Dan kita ada dekat sini satu set blok daripada ESPADA. Okey. Satu set blok daripada ESPADA saiz 55mm. Boleh tengok dengan jelas dekat situ 55. Okey, kalau tuan-tuan pun perasan dekat sini material yang digunakan adalah material alloy, sama saja macam standard pun guna material alloy. Dan alloy yang digunakan adalah alloy yang sudah di-enhance kan. Enhance tu maksudnya ditingkatkan kualiti. Jadi maksudnya ini adalah blok yang bagus untuk digunakan. Kalau tuan-tuan pun tengok slip dia tu, okey, sangat bagus, sangat ngangam. Okey, kalau kita tengok dia punya bahagian piston membonggol. Kalau saya straightkan blok ni pun boleh nampak dia punya bonggolan high compression di bahagian kepala piston tu. Okey, saiz 55mm dah disertakan sekali dengan pocket valve. Tak perlu dah pening kepala nak bawa pocket valve yang lain. Kecuali pemain yang pakai dia nak set up, dia nak tambah lagi lubang pocket valve tu, itu terpulang kepada pemain tuan-tuan puan. Dan jangan risau, barang daripada kita sentiasa original. Kalau tengok bahagian blok pun sudah ada marking ESPADA dekat situ. Terus terang, okey? Terus terang dekat sini, marking ni lah yang menunjukkan yang barang ini original ataupun tidak. Dan yang bagusnya ini adalah ditembak dengan laser, bukan menggunakan stiker ataupun ukiran tangan sendiri yang tak ori itulah. So puas hati kalau beli daripada kita. Dan ramai kan juga tanya kepada kita, okey, brand daripada ESPADA ni okey ataupun tak okey? Jawapannya ialah okey tuan-tuan dan puan. Okey, didatangkan satu set sekali dengan piston piring dan juga klip. Ramai customer kita yang beli tidak ada komplain pada masa hadapan. Okey, pada masa yang lama, pada jangka masa yang lama tidak ada komplain beli daripada customer kita. Blok ini tak tahan lah, cepat jalan lah, bunyi lah, tak ada. Okey, so lagi satu yang bagus ESPADA Lagenda 110 ni, dia tahan panas. Okey, so yang barang yang terakhir kita nak tunjuk dekat sini adalah satu hip racing daripada Ridzwan saiz 2428. Baik, akan ada customer-customer tanyakan kepada kita, bosku, adakah hip saiz 2428 ni setup yang agak besar sebenarnya untuk blok yang saiz 55mm? Okey, saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan. Secara amnya lah, kita tahu yang 2428 untuk blok saiz 55, head dia tu agak besar. Okey, tetapi ianya tak menjadi masalah, okey, kepada customer kita. Customer kita dia setup spek 2428 punya head untuk 55mm. Okey, saya nak bagi tahu dekat sini tuan-tuan dan puan. Okey, walaupun head itu bersaiz besar, dan jika kita kira secara manualnya apakah saiz head yang sesuai dengan saiz blok kita tu, sebab kita ada kiraan yang tertentu untuk menentukan head saiz yang sesuai untuk kita punya enjin, sebenarnya itu bergantung kepada cara pemain yang setting juga. Okey, ada pemain yang boleh setting 2428 punya head kepada blok standard saiz 50mm contohnya, boleh set. Okey, kerana apa? Mereka mempunyai kepakaran. Mereka cuba adjust dekat bahagian sana, bahagian sini, sampailah function dia tu okey dan mempunyai performance. Okey, bukan pasang saja, tak pasang saja semua boleh. Okey, tetapi pasang dengan setup performance. Okey, so dia bergantung kepada pemain tuan-tuan dan puan-puan. Tapi tak ada masalah. Okey, try and error. Barang motor ni kita try and error. Okey, so main jet, pilot jet semua tu try and error. Okey, tak ada masalah pun. 2428 boleh dimasukkan kepada 55mm. Okey, dan juga setup 55mm 2428 ni, hit 2428 ni tak terlalu besar untuk 55mm. So jangan risau tuan-tuan dan puan-puan. Okey, boleh pakai, tak ada masalah. Mesti akan ada performance, jangan risau. Okey, so walau bagaimanapun kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan, hit ini didatangkan sekali dengan racing punya cam. So ini adalah cam daripada brand Ridzwan itu sendiri. Kalau tuan-tuan dan puan boleh tengok dekat sini, ini adalah material high cam. Tuan-tuan dan puan boleh tengok dia punya bonggolan dia tu. Okey, bonggolan high cam. Kalau low cam dia rendah pada bahagian belakang ni. Okey, so apakah function high cam? Macam biasa high cam ini dia lebih kepada top speed lah. Okey, low cam lebih kepada pickup. So kalau siapa pakai pickup sesuai nak main 1 kilo, siapa yang nak pakai untuk main highway sesuai pakai high cam. Okey, low cam untuk main 1 kilo, high cam untuk main jalan jauh. Tetapi terpulang kepada setup ratio gear jugalah.
Ada yang boleh set up ratio gear, yang boleh makan long walaupun pakai low cam. Ada yang setting boleh buat pick up walaupun pakai high cam. Tengok gear ratio dia macam mana, sprocket ratio dia macam mana. Itu terpulang kepada format kepakaran masing-masing. Saya nak bagi tahu dekat sini, set racing ini adalah original. Jadi tuan-tuan dan puan tak perlu risau kalau dapat barang HTM daripada Tauri ke, ESPADA daripada Tauri ke, okay, Racing B daripada Tauri ke. Kerana apa, semua ini barang kita direct dengan supplier. Jadi tuan-tuan dan puan jangan perlu risau. Guarantee. Okay, barang-barang elektronik kalau rosak seperti coil pasang-pasang tak ada api, CDI pasang-pasang tak ada api, tukar one by one, tak ada masalah. Okay, so tuan-tuan dan puan, saya rasa setakat ini sahaja video saya yang saya nak buat berkaitan tentang set racing Lagenda 110 yang berada di hadapan kita pada hari ini. Walau bagaimanapun, kepada sesiapa peminat, tuan-tuan dan puan terus WhatsApp kita, PM kita, tanyakan soalan kepada kita di talian 0136031753. Kalau tuan-tuan dan puan mempunyai soalan yang berkaitan automotif yang tuan-tuan dan puan tak faham, seperti mana? Contoh soalan yang tuan-tuan dan puan boleh tanya kepada kita. Okey, bosku, apakah main jet pada jet yang sesuai Carburetor NSR kepada spek 53mm saya ni? Bosku, apakah saiz poket yang sesuai dengan setup saya blok 53mm, berat badan 78 kg? Okey, apakah saiz blok yang sesuai kalau tak nak remote engine dan sebagainya lah. Soalan-soalan yang berkaitan automotif tak ada masalah, tanya saja kita boleh jawab. Okey, so tuan-tuan dan puan jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share channel ini, kerana pada masa hadapan kita nak besarkan lagi channel Ridzwan ini. Kita nak buat daripada segi automotif, daripada segi pemasangan barang motosikal, kita nak buat automotif daripada segi kereta, kita nak buat review daripada barang-barang yang lain, kita nak buat gaming punya kita panggil sebagai section dan sebagainya. Okey, jadi tuan-tuan dan puan jangan lupa juga untuk tekan bell, kerana setiap video baru akan masuk ke dalam notification telefon pintar tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye bye bosku.